Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat datang ke YouTube channel Zul Thaqif ICT. Hari ini kita nak upgrade laptop Samsung 270E, di mana kita akan memasang SSD dan harddisk KD kepada laptop ini. Langkah pertama ialah membuka skru ini yang mengikat penutup harddisk bay. Tarik ke bawah untuk membuka penutup harddisk bay ini. Ini ialah harddisk asal laptop. Terdapat 4 skru yang perlu dibuka untuk mengeluarkan harddisk ini. Ini skru yang mengikat optical drive pada slot dalam laptop. Tarik tab plastik ini ke bawah untuk mengeluarkan harddisk. Buka skru ini untuk mengeluarkan optical drive dari slot. Ini ialah harddisk laptop dan SSD baru yang akan dipasang. Pindahkan bracket pada harddisk kepada SSD. Terdapat 4 skru yang memegang bracket harddisk tersebut. Pastikan bracket ini dipasang dengan betul pada SSD. Masukkan SSD ke dalam slot harddisk di dalam laptop. Pastikan penyambung data dan kuasa dimasukkan sepenuhnya. Pasang 4 skru untuk menetapkan kedudukan SSD di dalam harddisk bay tersebut. Ini ialah optical drive laptop dan harddisk KD. Keluarkan tray optical drive menggunakan objek kecil seperti klip kertas. Cucuk klip kertas pada lubang kecil pada tray optical drive. Keluarkan cover tray optical drive dengan membuka klip pada tray tersebut. Seterusnya ialah memindahkan klip dari optical drive kepada KD. Buka klip dengan membuka skru yang mengikat klip. Pindahkan klip kepada KD. Masukkan harddisk asal laptop ke dalam KD. Gunakan 4 skru yang dibekalkan bersama KD untuk menetapkan kedudukan harddisk. Pasang semula cover tray optical drive yang telah dibuka tadi kepada KD. Masukkan harddisk KD ke dalam slot optical drive laptop. Pasang skru untuk menetapkan kedudukan KD di dalam slot. Pasang semula penutup harddisk bay laptop. Skru tidak perlu dipasang lagi. Hidupkan laptop dan masuk ke BIOS. Untuk laptop ini, tekan butang power dan tekan butang F2 untuk masuk ke BIOS. Ini ialah SSD baru
dan ini ialah hard disk asal laptop. Pasang semula skru penutup hard disk bay dan laptop sedia untuk install Windows. Sila like jika suka video ini dan subscribe untuk video-video akan datang. Sekian, terima kasih.